Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan menerangkan tentang sistem Fertigasi. Apa itu Fertigasi? Fertigasi merupakan gabungan daripada dua perkataan iaitu fertilizer dan irrigation, iaitu merupakan sebuah kaedah penanaman di mana nutrien dibekalkan kepada tanaman melalui pengairan dalam bentuk larutan kepada zon pengakaran tanaman. Sistem fertigasi mempunyai beberapa kebaikannya yang tersendiri. Antaranya ialah mengurangkan kos operasi, meningkatkan lagi kualiti tanaman, dapat menjimatkan masa dan mengelakkan pembaziran baja dan air. Di sini saya ada menyediakan mockup sistem fertigasi. Saya akan mulakan dengan bahagian sini, iaitu merupakan tangki air. Tangki air merupakan tempat simpanan bekalan air dan di mana ianya tempat campuran air dan baja diletakkan. Seterusnya, air tersebut akan disalurkan oleh pam air. Pam air pula akan dikawal oleh timer. Timer merupakan pengurus masa untuk menyalurkan air kepada tanaman. Air akan disalurkan melalui polypipe dan air yang telah diproses tadi di tangki air akan disalurkan oleh titik penitis air ke dalam polybag. Berikut ialah penitis air dan ini ialah polybag. Sekian saja daripada saya. Terima kasih.